Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima, amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ala alihi wa ashabihi. Alhamdulillah tuan-puan semua, pada pagi yang berbahagia ini ya, kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana ini merupakan siri kita yang ke-37 tuan-puan ya, yang mana bermula daripada siri yang ke-36 ya. Minggu lepas kita sudah menggunakan kitab yang berwarna kuning, warna pink tuan-puan ya. Jadi kitab warna hijau kita sudah habis bincang berkenaan dengan kaedah terpilihnya ya. Ada 20 kaedah terpilih. Kemudian kita membuat latihan lah, sama ada kita menguatkan apa yang kita belajar di kitab warna hijau kita ya. Bagi tuan-puan yang belum punya kitab ini, boleh pesan ke admin ya. Dia pesanannya dalam satu pesanan itu ada dapat 3 kitab, warna hijau, warna pink dan juga kitab warna biru ya. Kita sekarang menggunakan kitab warna pink. Baik tuan-puan, pagi ini alhamdulillah ada Puan Enna Rasid pada pagi ini, Puan Sabaria, Puan Umi Kalsum, Puan Normadiah. Saya mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an ya. Selamat datang, selamat bergabung di dalam kelas kita pagi ini. Okey, tulis dulu di ruangan komen berkenaan dengan kelas kita pagi ini, jelas ke tidak suara saya tu ya. Suaranya jelas ke tidak? Tulis dulu di ruangan komen silakan. Itu yang paling penting. Suara terdengar ke tidak ya, semuanya jelas ke tidak? Suara saya jelas ke tidak tuan-puan? Pastikan dulu silakan. Jelas ke tidak tu? Jelas ke tidak suara saya? Tulis. Jelas ya Puan Enna Rasid? Jelas Puan Enna ya? Okey, mantap. Kalau jelas, tanpa melengahkan masa, kita mulakan kelas kita pada pagi yang berbahagia ini dengan bacaan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Apa khabar tuan-puan semua pagi ini? Sudah 2 minggu ya kita tidak berjumpa. Alhamdulillah pagi ini pada hari yang penuh berkah insya-Allah tuan-puan ya, Sayyidul Ayyam. InsyaAllah kita berjumpa lagi memperbincangkan kaedah-kaedah bahasa Arab insya-Allah ya. Okey, baik. Saya mengucapkan ahlan wa sahlan tuan-puan ya. Selamat bergabung, selamat datang di dalam kelas kita. Semoga kelas kita berjalan dengan lancar dari awal hingga akhir kelas insya-Allah selama 1 jam ke depan bersama dengan saya. Okey, boleh ya? Kita gunakan kitab warna pink. Jadi di kitab warna pink ini yang kita bincang minggu lepas, kita masih belajar bagaimana mencari kata dasar lah ya. Kita melatih diri bagaimana kita mendapatkan kata dasarnya. Pentingkah kita dapatkan kata dasar? Teramat sangat penting. Untuk apa? Ya untuk mengetahui makna lah. Untuk mengetahui maknanya. Boleh ya?
Oke, sebelum kita mulakan, tulis dulu di ruangan komen. Dah sedia ke belum? Silakan. Tulis dulu. Dah sedia ke belum tuh? Tulis dulu di ruangan komen sila. Boleh tuan-puan ya? Dah sedia? Tulis di ruangan komen silakan. Sedia ya? Oke, baik. Kalau dah sedia, tanpa melengahkan masa tuan-puan, tanpa melengahkan masa, saya tulis teruskan ya. Kita masuk pada ayat yang kelima pagi ini. Okey ya, kita masuk pada ayat yang kelima daripada surah Al-Baqarah. Ya, ulaika ala ya hudan. Ulaika ala hudam min rabbihim. Min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ulaika humul muflihun. Ini surah Al-Baqarah ya, ayat yang kelima tuan-puan. Okey, baik. Ayat yang kelima. Baik. Pada ayat yang kelima yang berwarna merah itu Rabbi. Rabbi. Rabbi tuan-puan. Soalan saya mudah saja tuan-puan. Rabbi menggunakan tasydid, menggunakan syaddah. Cuba tuan-puan tuliskan di ruangan komen. Rabbi guna tasydid, guna syaddah ini tuan-puan. Itu berapa huruf dah tu? Tulis di ruangan komen. Silakan. Dah berapa huruf dah Rabbi tu? Tulis silakan. Rabbi berapa huruf? Sila. Tak nampak tulisan saya? Sebab dia kat atas tu ada tulisan live kan? Okey. Rabbi berapa huruf tuan-tuan? Rabbi berapa huruf? Dah berapa huruf dah tu? Ya, mantap. Rabbi tu dah berapa huruf? Rabbi tu dah 3 huruf dah. Puan Norazli 4. Mana 4-nya tu? Ada ra, ada ba. Ba-nya bertasydid, ba-nya bersyaddah. Dari mana datang 4-nya? Sudah berapa? Sudah 3 huruf. Okey ya, jadi Rabbi itu sama macam ni dia. Rabbi. Tasydid bermakna 2 huruf yang sama, satu sukun, satu berbaris. Saya ulang sekali lagi. Tasydid 2 huruf yang sama, satu sukun, satu berbaris. Ini dia. Rabbi. Sama tak bacaannya dengan menggunakan syaddah? Sama. Rabbi. Okey. Jadi, kerana sudah 3 huruf, maknanya itulah kata dasarnya kan? Kata dasarnya ada pada huruf ra, ba. Jadi kalau tuan-puan nak mencari terjemahan Rabbi di kamus kata dasar Al-Quran ini, di kamus-kamus ni cari pada huruf ra, ba. Okey, begitu dia ya. Okey, baik. Jadi kita cari pada ra, ba dan juga ba. Sudah 3 huruf dah. Ra, ba. Okey. Nah, ulaika ala hudam mir rabbihim. Mereka itulah ulaika ala hudan. Ala hudan itu di atas petunjuk. Lah, ala hudan ya, di atas petunjuk. Mir rabbihim. Rabbi ini kalau kita tengok dalam terjemahan kamusnya tu Tuhan. Mir rabbihim. Nah, Rabbi, kenapa dia baris hujungnya baris bawah atau dia majrur, kenapa? Tulis di ruangan komen silakan. Okey. Pasti ada sebabnya. Dalam bahasa Arab pasti ada alasan. Kenapa dia bukan Rabbu?
Kenapa bukan robba? Kenapa dia robbi? Coba tulis di ruangan komen, silakan teman-teman. Apa yang menyebabkannya? Nah, iya, hebat. Mantap. Kenapa dibaca robbi? Kenapa bukan robba? Kenapa bukan robu? Ya, sebenarnya alasannya simple sahaja. Sebab ada min. Ya kan? Selepas haraf ja. Kalau selepas haraf ja, dibacanya baris bawah atau majrur. Oke. Boleh ya? Baik, mantap. Min rabbihim. Wa ulaika, dan mereka itulah hum. Wa ulaika hum al-muflihun. Oke. Tengok. Al-muflihun. Al-muflihun. Soalan saya mudah saja. Al-muflihun. Al-muflihun, tuan-tuan, isim atau fi'il atau haraf? Jawab itu dulu. Isim ke, fi'il ke, atau haraf? Sila. Harfun ke, ismun ke, atau fi'lun? Silakan. Ya. Puan Jamaliyah, sebelumnya ada haraf. Haraf apa tadi? Haraf jala kan? Nah, kalau sebelumnya ada haraf yang lain, taklah mungkin dia macam tu. Oke. Haraf ja. Ya, dia perkataan isim. Nah, ketika kita nak mencari kata dasarnya, tentu kita mencari huruf-huruf tambahannya dulu. Apa saja tambahannya dulu. Oke, sekarang kita tengok lagi. Kerana dia isim, maka perkataan al-muflihun ini kita boleh melihat huruf tambahannya apa sahaja. Oke, boleh? Saya nak tanya kepada tuan-tuan. Adakah alif lam di pangkal itu huruf asli perkataan? Tuliskan. Sila. Puan Radin Tumina, isim fa'il Ustaz. Sabar Puan Radin, sabar. Kita nak mencari bagaimana cara nak mencari kata dasar tu. Nah, kalau dia isim, adakah alif lam di pangkal ini sebagai huruf asli? Tidak. Itu tambahan. Itu tambahan. Maka kita buanglah. Okey, saya padam ya. Maka kita buang. Maka yang tinggal muflihun. Muflihun. Okey ya? Boleh tuan-puan ya? Okey, baik. Okey, dah. Jadi yang tinggal muflihun, alif lam kita buang sebab isim tu ya memang biasanya ada alif lam lah kan. Okey. Nah, sekarang muflihun ini kalau kita tengok perkataannya, dia perkataan yang makna satu atau makna jamak? Tulis di ruang komen. Sila tulis di ruangan komen, sila. Makna satu atau makna banyak? Ramai, sila. Makna satu atau makna banyak? Isim mufrad ke kalau dalam ilmu nahunya, atau jamak atau musanna? Macam mana? Sila. Silakan tuan-puan. Makna satu ke atau jamak? Jamak. Jamak. Dari mana tuan-puan tahu dia jamak? Kenapa tuan-puan confident menjawab dia jamak? Apa tanda jamaknya tu? Cuba kan. Tuliskan tuan-puan. Tanda jamaknya tu apa? Sila. Tuliskan. Apa tanda kalau muflihun ini jamak? Tandanya ada apa? Nah, iya, ada waw nun di hujung ni lah. Bermakna waw nun ini pun tambahan. Bermakna waw ini pun sebagai tambahannya. Okey. Maka kita buang jugalah. Kerana di huruf tambahan kan. Tinggal muflih.
Muflih. Nah, okey, muflih. Okey, muflih 4 huruf sudah. Okey, muflih 4 huruf sudah. Nah, kalau kita ikutkan wazan, kalau kita ikutkan wazan ini tuan-puan, dia mengikut wazan muf'ilun. Sama kan? Sama. Dia ikut wazan muf'ilun. Dia ikut wazan muf'ilun. Nah, kalau dia ikut wazan muf'ilun, kalau dia ikut wazan muf'ilun, tuan-puan, okey. Bermakna huruf tambahannya mana? Kalau dia ikut wazan muf'ilun, huruf asal itu fa, ain, lam. Muf'ilun. Maka huruf tambahannya mana dari 4 huruf ini? Tulis di ruangan komen. Sila. Mana huruf tambahannya? Ya. Mim itulah huruf tambahan. Nah, jadi kalau kita nak mencari kata dasarnya, carilah pada fa, lam, ha. Pasti jumpa. Jom kita cuba dulu tuan-puan ya. Kita tengok. Fa'laha. Okay, kita tengok di fa'laha. Okay, fokus ya. Boleh buka muka surat ke 164. Okay, 164. Nah, tuan-puan tengok. Falaha. Ustaz dekat sini cuma ada aflaha. Mana ada muflihun ni Ustaz? Sabar dulu. Jangan kecil hati dulu. Falaha di sini kan cuma ada aflaha saja di senarai kamus ni kan. Tak ada pun muflihun Ustaz. Sekarang kita cuba cari tahu. Jangan risau. Nah, tuh sekarang tuan-puan tengok. Maknanya pada falaha cuma ada perkataan aflaha. Saya padam dulu ya. Okey. Aflaha. Nah, aflaha. Aflaha berjaya. Aflaha berjaya. Nah, sekarang saya nak tuan-puan tulis di ruang komen. Aflaha ini fa'il madi atau mudhari? Jawab dulu. Silakan. Aflaha fa'il madi atau mudhari? Jawab dulu. Silakan. Aflaha fa'il madi atau mudhari? Fa'il madi atau mudhari? Madi atau mudhari, tuan-puan? Ya, dia fa'il madi. Nah, aflaha fa'il madi. Saya padam ini boleh ya? Saya padam yang atas, ayat atas, supaya kita lebih berleluasa untuk menulis ayat, menulis penjelasan, ya, penerangan. Nah, aflaha itu fa'il madi. Nah, dia fa'il madi. Kalau aflaha ialah fa'il madi, maka dipastikan mudhari'nya apa? Jawab. Maknanya dia ikut wazan af'ala. Tuan-puan tengok. Pada apa namanya? Pada fa'il madi. Pada fa'il madi. Muka surat ke 10. Muka surat ke mana? Muka surat ke-9 ya? Ke-9. Okey. Okey, silakan tuan-puan. Silakan. Ya. Kalau dia af'ala, maka mudhari'nya pasti yuf'ilu. Pasti, tidak ada tak, mustahil tidak.
Af'ala mestilah mudhari'nya yuf'ilu. Mesti tu 100%. Maka kalau aflaha mudhari'nya pasti yuflihu. Yuflihu. Okay ya? Mestilah yuflihu. Af'ala yuf'ilu. Aflaha yuflihu. Cantik. Boleh tuan-puan ya? Okey. Af'ala yuf'ilu. Okey, nah, aflaha yuflihu. Nah, sekarang kita tengok. Yuflihu dengan muflihu. Dah agak sama ke belum? Dah agak sama. Dah agak sama. Tuan-puan tengok. Yuflihu dengan muflihu. Sama. Cuma bezanya satu saja. Kalau yuflihu di depannya ya, ini adalah huruf wajib fi'al mudhari'. Kalau muflihu depannya mim. Agak-agaknya muflihu ini itu apa? Perkataan apa tu? Tulis di ruang komen. Dalam ilmu sorofnya, sigatnya apa tu? Dia perkataan apa? Isim maf'ul ke? Isim fa'il ke? Kata terbitan ke? Fi'il amar ke? Apa tu? Tuliskan. Silakan. Cuma diganti ya dengan mim. Itu sahaja. Yang lain sama. Apa? Tulis di ruang komen. Tulis di ruang komen. Yeah. Mantap. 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 Itu dia. Apa dia tuan-puan? Itulah isim fa'il. Itu yang kita sebut isim fa'il. Kalau fi'il mudhari' diganti huruf depannya dengan mim, itu menjadi isim fa'il. Pada beberapa pattern. Nah, ini salah satu pattern. Pada beberapa patternnya, tak semua pattern. Pada beberapa pattern. Ini salah satu patternnya. Oke ya? Maknanya ini isim fa'il. Kalau aflaha terjemahannya berjaya, kalau muflih apa terjemahannya? Tuliskan. Dia isim fa'il. Isim fa'il. Kalau aflaha terjemahannya berjaya, kalau muflih apa terjemahannya? Tuliskan. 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 Sila. Itu dia. Orang yang berjaya. Itulah isim fa'il. Oke? Orang yang berjaya. Nah, sekarang dalam ayat ditambahkan lagi waw nun di hujung. Maknanya dia jamak. Maknanya apa? Wa ulaika humul muflihun. Dan mereka itulah orang-orang yang berjaya. Orang-orang yang beruntung. Itu dia. Dari mana datang orang-orang yang tu? Ya, sebab dia jamak lah. Sebab dia jamak. Okey. Selesai tuan-tuan ya. Jadi jangan kecil hati pula kalau dalam kaum musuh tak ada muflihun pusat. Kita yang kena cari sendiri. Yang jelas, ini isim fa'il daripada fi'il madi aflaha. Mudhari'nya yuflihu, isim fa'ilnya muflih. Tambahkan waw nun di hujung menandakan jamak muzakkar salim. Okey. Tulis di ruangan komen. Jelas ke tidak? Silakan tuan-puan. Begitulah cara nak mencari kata dasar. Jadi tak semua ada dalam kamus ini. Tak semua. Mestilah kita juga ada mencari kan. Kalau semua disenaraikan dalam kamus ini, perkataan dalam ayat Al-Quran, lebih tebal lagi kita. Sebab banyak yang di sini yang tak dimasukkan. Di sini yang dimasukkan yang wajib itu fi'il madinya. Itu wajib. Okey. Dari fi'il madi itulah kita boleh cari isim fa'ilnya, kita boleh cari tahu fi'il mudhari'nya bagaimana, kata terbitan. Itu kerja kita lah. Okey. Boleh ya?
Mantap. Luar biasa. Terbaik. Oke. Nah, kita teruskan. Kita teruskan. Padam ya. Kita teruskan. Kita teruskan. Oke. Kita teruskan ayatnya. Ayat yang ke-6 lagi ya. Ayat yang ke-6 teman. Kita tak bincang semua ayat ya. Sebab akan mengambil masa yang banyak. Kita hanya ambil sampel beberapa ayat saja. Nanti kita masuk muka surat yang lain. Boleh tuan-puan ya? Boleh tuan-puan latihan sendiri kat rumah. Saya hanya memberikan stimulusnya. Bahasa cantiknya memberikan stimulus untuk tuan-puan ya. Okey, baik. Khatamallahu ala qulubihim. Ya, khatamallahu ala qulubihim. Qulubihim. Oke, sampai di sini dulu. Khatamallahu ala qulubihim. Khatamallahu ala qulubihim. Oke, nah sekarang tuan-puan tengok. Fokus ya, tengok betul-betul. Khatama. Tulis di ruangan komen. Apa kata dasarnya, huruf dasarnya apa? Khatama nih. Tulis tuan-puan. Silakan. Khatamallahu ala qulubihim. Apa? Apa dia tuan-puan? Tulis di ruangan komen silakan. Tulis sila. Jawab silakan. Silakan. Tulis tuan-puan. Puan Radin, sigatnya isim fa'il, kalau dalam nahunya isim jamak muzakkar salim. Mantap, Puan Radin. Apa dia? Khatama. Tulis tuan-puan silakan. Ya, mantap. Khatama tu dah memang huruf asli semua dah. Sebab dia 3 huruf kan? Dah memang huruf asli semuanya. Okey? Boleh tuan-puan ya? Okey, baik. Khatama, ya kalau tuan-puan nak cari di kamus kata dasar, cari di kha, ta dan mim. Pasti 100% jumpa. Nah, soalan saya seterusnya. Khatama, semuanya baris atas. Semuanya baris atas. Itu perkataan apa? Isim ke, fa'il ke? Kalau fa'il, fa'il apa? Kalau isim, isim apa? Tulis di ruang komen. Silakan. Khatama. Khatama. Semuanya baris atas. Perkataan isim ke, fa'il ke? Atau haraf? Kalau isim, isim apa? Kalau fa'il, fa'il apa? Kalau haraf, macam mana? Tulis. Ya, dia fa'il fa'il madi. Ini fa'il fa'il madi. Kalau tuan-puan tengok dalam terjemahannya, di kamus kata dasar, khatama itu menutup. Khatama itu menutup. Menutup khatama. Oke ya, boleh ya? Khatama menutup. Nah, kita teruskan ya. Baik, fokus. Fa'il madi. Khatama. Fa'ala. Khatama. Fa'ala. Adakah fa'il? Okey. Kalau kita nak memahami ayat, kita tengok ya. Khatama menutup. Adakah khatama ini bersambung dengan apa-apa domir fa'il di hujung? Ada tak domir fa'ilnya di hujung? Domir sebagai fa'il. Ada atau tak ada? Nah, sekarang kalau kita nak memahami ayat, begitu caranya. Kalau ini fa'il, tentulah kita cari tahu fa'il. Okey? Nah, ada tak bersambung dengan domir fa'il di hujung? Ada? Domir fa'il madi itu mana Ustaz? Yang tu, ti,
tum, wow, apa lagi? Tu, ti, tum, wow. Dah. Nah, itu dhamir fa'il. Ada tak bersambung? Tak ada. Tak ada. Nah, kalau tuan-puan nak mencari tahu fa'ilnya mana, dua kemungkinan. Kalau tak isim selepasnya yang rofa, yang marfu, kalau tak dhamir mustatir yang ada di dalamnya. Dua itu saja kemungkinan. Kalau tak isim marfu selepasnya, kalau tak dhamir mustatir di dalamnya. Nah, soalan saya, adakah yang jadi fa'il dalam ayat ini? Tuliskan. Khatamallahu ala qulubihim. Ada tak yang menjadi fa'il daripada khatama dalam ayat ini? Jawab itu dulu. Ada tak yang menjadi fa'il daripada khatama dari ayat ini? Ada? Ada. Mana kalau ada? Jawab silakan. Kalau ada mana? Kalau ada mana? Kalau ada, iya, inilah dia. Ketika fa'il tak ada bersambung dengan dhamir fa'il, selepasnya ada isim marfu. Ini kan marfu. Marfu. Ya, marfu. Marfu. Maka 100% ini fa'il. 100% tak ragu lagi. Okay. Tapi kalau fa'il madinya bersambung dengan dhamir fa'il, 100% dhamir fa'il itu jadi fa'il. Tapi kerana tak bersambung, kita tengoklah selepasnya. Oh, ini dia marfu. Pasti dia jadi fa'il. Khatamallahu ala qulubihim. Yang menutup tu siapa? Allah. Allah menutup. Allah mengunci. Khatamallahu. Bahasa Arab tu begitu, dia terbalik sikit. Okey, boleh tuan-tuan ya? Okey, baik. Allah menutup ala ke atas qulubi. Qulub. Okey, tuan-tuan tengok ya, qulub. Fokus. Qulub. Berapa huruf? 4 huruf. Kalau kita nak mencari kata dasar, cuma 3 huruf. Sekarang dia 4 huruf. Qulub. Okey. Qulub tu. Nah, ini bukan fa'il. Ini isim. Ini bukan fa'il, ini isim. Sebab kalau fa'il, tak ada fa'il ikut pattern macam ni, tak ada. Fa'il madi mana ada pattern macam ni? Fa'il mudhari' mustahil lagi. Fa'il amar tak. Ini isim. Kalau dia isim, dia bukan fa'il. Cara satu-satunya kalau nak cepat dapat kata dasar, kalau dia cuma 4 huruf, kita cuba-cuba. Kita cuba-cuba. Cuba-cubalah tuan-tuan. Cuba-cuba cari di qaf, lam, waw. Ada tak jumpa qulub ni? Cuba-cuba cari di lam, waw, ba. Ada tak? Dan pasti tuan-tuan akan dapatkan pada percobaan di qaf, lam, ba. Pasti dapat di situ. Memang macam tu dah. Sebab dia, apa namanya, kalau nak ikutkan pattern boleh juga. Cuma pattern ini jarang-jarang. Ya, ada juga dia pattern fu'ul ni ada juga. Cuma jarang-jarang lah. Cuba-cuba saja sebab dia 4 huruf kan. Cuba-cuba. Maka tuan-puan akan dapatkan kata dasarnya di qaf, lam, ba. Qaf, lam, ba. Okey, kita tengok di qaf, lam, ba. Boleh tuan-puan buka ya muka surat ke ni. Muka surat 171. Dalam kitab saya 171 kitab hijau.
171. Tuan-puan tengok. Ada. Dia perkataan jamak. Jadi qulub ini mufradnya qalbun. Bukan kalbun ya, qalbun. Kalbun lain lagi. Kalau kalbun tu yang menggonggong. Kalau qalbun hati. Qulub hati-hati lah, maksudnya jamak dia lah. Okey ya, qulub. Maknanya khatamallahu ala qulubihim. Allah menutup, mengunci rapat ala qulubihim, hati-hati mereka. Hati mereka begitulah dia. Okey tuan-puan ya? Boleh tuan-puan ya? Nah, qulubi, kenapa qulubi Ustaz? Ini perkara ilmu nahwu tu. Perkara baris di ujung tak susah mana. Kenapa qulubi? Tulis di ruang komen. Tuan-puan menjawab. Silakan. Puan Siti Mus membalik-balikkan. Betul. Itu fa'alnya. Puan Siti Mus. Sekarang kita isimnya lah. Qulub ni kan isim dari qalbun. Jamak. Puan Siti, tengok di qalbun tu ada muka surat 171. Paling kanan atas. Ada dia. Qalbun qulub. Jamaknya qulub. Okey? Nah, tu dia. Kenapa? Ya, sebab ada haraf jar, ada ala. Okey. Boleh tuan-puan ya? Tak susah mana, mudah saja insya-Allah. Okey, ada haraf jar lah. Maka Allah menutup, mengunci ala qulubihim, hati mereka. Okey, seterusnya wa ala sam'ihim. Wa ala sam'ihim. Wa ala sam'ihim. Kita tengok. Allah menutup hati mereka, mengunci hati mereka. Wa ala sam'ihim. Wa haraf ataf. Dan maknanya disambung lagi. Ada lagi sambungan. Tak hanya qulub hati saja. Wa ala sam'ihim. Dan sam'i. Sam'i. Sam'ihim. Itu kan ada dua perkataan. Sam'i satu, him satu. Tulis di ruangan komen. Nak cari di kata dasarnya pada huruf apa sam'i ini. Tuliskan. Pada huruf apa nak cari kata dasar perkataan sam'i ini? Sila. Silakan tuan-puan. Silakan. Nah, nak cari di huruf apa ni pada perkataan sam'i itu? Tengok kitab. Pada huruf apa? Tu dia. Ada pada huruf apa? Mantap. Puan Radin, Puan Norazli, Puan Siti Mus, hebat. Puan Normadia, Puan Wan Nurul, Puan Idrus. Puan ke tuan ya? Idrus Nur Azila. Puan Idrus Nur Azila, Nur Zaila, Puan Enna Rasid, Puan Salmahia. Carilah pada sin, mim, ain. Okey. Kita tengok pada sin, mim, ain. Okey ya, pada sin, mim, ain itu ada pada muka surat ke 125. Muka surat 125. 125. Sin, mim, ain. Pada 125 ini ada perkataan sami'a. Sami'a yasma'u. Okey, kita padam ni dulu. Ada pada perkataan sami'a, kalau kita tengok fa'alnya sami'a yasma'u.
Itu mendengarlah. Mendengar. Dengar. Dengar. Oke ya. Mendengar, dengar. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Sami'a yasma'u. Ada perkataannya nanti sam'un. Nah, sam'un. Nah, inilah dia sam'i, sam'un. Sama. Itu kerana ada pengaruh perkataan yang lain saja, makanya dia jadi macam tu. Ya? Okey, baik. Okey, sekarang tengok. Sami'a yasma'u sam'un. Sam'un itu perkataan apa tu? Isim fa'il ke? Isim maf'ul ke? Kata terbitan ke? Masdar atau isim maf'ul atau apa? Tuliskan tu. Silakan. Tulis. Jawab, silakan. Apa dia? Apa dia? Perkataan apa? Perkataan apa? Haya. Oke, itu perkataan masdar. Kata terbitan. Masdar itu kata terbitan. Isim. Dari fa'al berubah jadi isim. Kalau fa'alnya makan, masdarnya makanan. Kalau fa'alnya membaca, masdarnya jadi bacaan. Kalau fa'alnya menolong, masdarnya jadi pertolongan. Oke. Kalau fa'alnya mendengar, masdarnya terjemahannya apa? Tulis. Silakan. Kalau fa'alnya mendengar, maka sam'un ini terjemahannya apa? Jangan tengok kita. Terjemahkan sendiri, teman. Masdarnya apa terjemahan? Apa? Iya, Puan Maslina, mantap. Hebat. Puan Salma Yusuf, iya. Puan Normadiah, Puan Fauzia, Puan Jamaliah. Itu dia. Kalau fa'alnya mendengar, masdarnya pendengaran lah. Pendengaran. Dan ini isim. Ini perkataan isim. Maknanya Allah menutup hati mereka wa ala sam'ihim, dan telinga mereka. Telinga dan pendengaran mereka. Okey, boleh tuan-tuan ya? Okey, baik, setakat ini tulis di ruangan komen. Terang ke tak terang? Tulis dulu. Terang ke tak terang? Silakan. Puan Cerohani. Tak apa Puan Cerohani. Lewat masuk ya. Sekejap lagi kita nak habis Puan Cerohani. Okey. Boleh? Terang ya? InsyaAllah tuan-puan ya. Begitulah cara kita mencari kata dasar. Dan dalam bahasa Arab, setiap perkataan ada alasannya kenapa bentuknya begitu. Tu dia. Bukan saja-saja. Okey ya. Okey, saya padam. Maknanya Allah menutup hati mereka wa ala sam'ihim, dan pendengaran mereka. Saya padam. Okey, ayat seterusnya wa ala absarihim ghisyawatun. Wa ala absarihim ghisyawatun. Wa ala absarihim ghisyawah. Ghisyawatun. Okey ya. Wa ala absarihim ghisyawah. Okey, sekarang tuan-puan tengok. Fokus tuan-puan. Wa ala. Lagi-lagi ada wa ala. Ini sudah kita bincang tadi. Wa ala absarihim. Okey. Absari. Absarihim dua perkataan. Absari satu, him satu. Sekarang tuan-tuan tengok. Absari.
Absari. Okey, absari. Ada berapa huruf? Ada ab 2, 3, 4, ada 5. Ada 5 huruf. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey, baik. Absar. Nah, okey. Dia ada 5 huruf. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Fokus, ambil perhatian. Di dalam kitab ini sebenarnya sudah ditunjukkan perkataan-perkataan jawapannya, ya. Kalau kita tengok perkataan absar ini, tuan-puan, perkataan absar ini, menurut tuan-puan, tulis di ruangan komen. Apa huruf dasarnya? Tuliskan. Absar. Tuan-puan dah pandai insyaAllah. Silakan, tulis tuan-puan. Tulis, silakan. Di mana tu kita nak tengok? Tulis. Di huruf apa? Kan ya dah pandai tuan-puan. Kan dah hebat dah insya-Allah. Boleh ya? Okey, mantap. Okey, boleh tuan-puan di mana? Ba, sat, ra. Mantap, terbaik. Ada di ba, sat, ra. Ketika tuan-puan tengok absar ini, ya, tuan-puan tengok absar ini, tuan-puan, dia perkataannya jamak. Ini perkataan jamak. Jadi jim itu lambang jamak. Asalnya perkataan mufradnya basor. Basorun. Basor. Basorun. Okey ya, basorun. Basorun itu penglihatan. Lagi-lagi ini masdar. Ini masdar. Kata terbitan. Okey? Fa'ilnya basura. Basura, bukan basara. Basura yabsuru. Maknanya dia ikut wazan fa'ula yaf'ulu. Ya, basura yabsuru. Nah, masdarnya basarun. Penglihatan. Jamaknya absar. Kalau jamak, tulis di ruangan komen. Jamaknya jamak apa? Tulis. Jamak muzakkar salim, jamak muannas salim, atau jamak taksir. Tulis. Jamak muzakkar salim, jamak muannas salim, atau jamak taksir. Tuliskan, teman. Tulis di ruangan komen, silakan. Jamak apa? Ya, dia jamak taksir lah. Jamak taksir nih kan. Oke, jamak taksir. Oke, alhamdulillah. Oke, sekarang tuan-puan tengok, fokus ya. Wa ala absarihim, dan pada absarihim, pandangan mereka, penglihatan mereka. Oke. Wa ala absarihim, dan pada pandangan mereka, pada penglihatan mereka, ghisyawah. Ghisyawatun. Ghisyawah. Tuan-tuan tengok. Ghisyawatun perkataan isim. Ghisyawatun perkataan isim. Oke, tanda perkataan isimnya cuba tuan-tuan jawab, sila. Tulis, silakan teman. Tanda perkataan isimnya apa? Tulis di ruangan komen, silakan. Silakan. Tanda isimnya apa? Tulis, teman. Apa dia? Tanda isimnya? Oke. Apa dia, tuan-puan? Ya, tanwin. Ada tanwin. Tamarbutoh juga. Tanwin satu, tamarbutoh satu.
tamar butuh jadi tanda isim. Serius, tak ada fi'il ada tamar butuh. Haraf ada tamar butuh, tak ada. Hanya isim saja yang ada tamar butuh. Oke ya? Kalau bertanwin dia isim, kalau tamar butuh maknanya isim. Maknanya apa tuan-puan? Tamar butuh ini huruf tambahan. Boleh ada, boleh tak ada. Oke, jadi tinggal berapa huruf lagi? Tinggal 4 huruf lagi. Ada ra, shin, waw. Rishawa. Oke ya, rishawa. Nah, sekarang tuan-puan tengok, fokus, ambil perhatian tuan-puan. Rishawah ini tuan-puan, ada 4 huruf. Ada ra, ada shin, ada alif, ada waw. Nah, sekarang tuan-puan tengok, fokus ya. Nah, ada berapa huruf ilat pada perkataan rishawah? Jawab. Ada berapa huruf ilat pada perkataan rishawa? Jawab. Ada berapa huruf ilat pada perkataan rishawa? Ada 2. Ada 2. Sekarang tuan-puan dengar betul-betul. Fokus ya. Ada 4 huruf. Ada 4 huruf. 2 huruf ilat. 2 huruf ilat. Maka kemungkinan besarnya ialah antara kedua huruf ilat itu ada huruf tambahan. Okey? Dan ketika tuan-puan cari tahu tuan-puan, rishawah ini huruf tambahannya apa tuan-puan? Huruf tambahannya ada pada perkataan alif nih. Ada pada perkataan alif. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey, baik. Okey, nah. Okey ya, boleh tuan-puan ya? Okey ya? Okey, nah. Kerana dia hurufnya huruf ilat, ra, okey ya, shin, okey ya, ra, shin, waw. Okey. Okey. Ini saya silap tuan-puan ya. Ini saya silap. Okey ya, ini saya silap nih. Okey. Huruf tambahannya waw ni lah. Huruf tambahannya waw. Sebab apa? Sebab alif ini tuan-puan dia huruf asal tu lah. Dia huruf asal. Kalau waw dia tak boleh berubah. Kalau waw dia tak boleh berubah. Okey ya, baik. Kalau ra, sya dan juga alif. Ni alif di ujungnya. Alif ini boleh berubah jadi 2. Kalau tak jadi ya, jadi waw. Alif itu bukan huruf bukan huruf yang aslinya. Kalau huruf ilatnya huruf alif tu boleh, kalau tak ya, waw. 2 tu saja. Kalau waw di ujungnya maknanya memang waw lah. Tak akan berubah jadi alif lah. Tak akan berubah jadi ya lah. Tapi kalau alif, ra, sya, alif, itu alif di ujungnya itu bukan huruf aslinya. Boleh jadi waw, boleh jadi ya. Tu dia. Dan kalau tuan-puan tengok dalam kata dasarnya, akan tuan-puan dapatkan pada ra, sya, ya. Ra, sya, ya. Dari mana datang ya tu? Dari sinilah alif tu. Sebab alif memang bukan huruf asalnya. Huruf ilat tu waw, ya. Alif huruf ilat juga, tapi dia boleh berubah-berubah. Boleh jadi waw, boleh jadi ya. Okey, boleh tuan-puan ya? Jadi ra, shin, ya. Tengok di ra, shin, ya. Pasti dapat. Pasti dapat. Ra, shin, ya. Ada pada muka surat ke 157. Okey ya. Ra, shin, ya. Terjemahan rishawah apa? Selaput.
selaput. Selaput. Ustaz, susahlah mencari kata dasar yang menggunakan huruf ilat. Memang. Memang iya, tuan-puan. Okay, ya. Boleh, tuan-puan, ya. Memang agak pening sikit lah. Kalau mencari kata dasar yang ada huruf ilatnya. Okay, boleh ya. Memang kita agak sesat dibuatnya. Okay. Nah, jadi risyawah. Alhamdulillah. Selaput. Wa ala absarihim risyawah. Dan pada penglihatan mereka itu ada risyawah. Selaput. Maknanya selaput itu ya akan menghalangi penglihatan mereka lah. Okey. Boleh, tuan-puan, ya? Okey, ya? Okey. Dah, terakhir. Walahum azabun azim. Saya padam, ya? Walahum azabun azim. Okey. Puan Maslina, bermakna kena cari pada dua huruf ni kalau tak ada salah satunya. Betul, huruf ilat begitu. Betul, Puan Maslina. Okey. Walahum azabun azim. Walahum azabun azim. Okay, ya. Walahum azabun azim. Nah, dari perkataan ini tuan-puan, walahum azabun azim. Ini sebenarnya ayat ini perkataannya tak asing di telinga kita lah. Sebab ada yang menjadi bahasa Melayu dah. Okay, ya. Yang mana yang menjadi bahasa Melayu? Azab. Azab tu dah menjadi bahasa Melayu kita. Tak diterjemahkan pun tuan-puan tahu maknanya. Walahum, dan bagi mereka azabun. Azabun tu azab lah. Kalau tuan-puan nak cari kata dasar azabun, apa huruf aslinya? Tulis di ruangan komen. Sila, tuan-puan. Sila. Okey, silakan. Puan Azizah Yahya, mesti ada kamus. Memang kalau kita nak belajar bahasa Arab, kalau kita mufradat masih kurang, kamus sangat membantu. Okey? Kalau kita dah pro, kalau kita dah mahir, dah banyak kita mengetahui perkataan, kadang tak tengok kamus pun kita tahu terjemahan. Cuma kalau awal-awal, jangan pula kita tak tengok kamus. Berkunang-kunang nanti. Boleh, ya? Okey. Azabun apa? Di ain zaba. Ain zaba. Okey, ini azab lah. Ain zaba. Nanti kalau tuan-tuan cari, azab itu siksaan atau azab. Ya, siksaan. Okey, ya, siksaan. Walahum azabun azim. Azim. Empat huruf. Dari perkataan azimun, mana huruf tambahan? Tuliskan. Silakan. Dari perkataan azimun, mana huruf tambahannya? Tulis, tuan-puan. Silakan. Mana huruf tambahan? Mana huruf tambahan? Ya, ya itulah. Ya. Jadi dia ikut wazan fa'ilun. Fa'ilun. Azimun. Azim. Okey, ya, azim itu besar, berat. Okey, ya. Boleh, tuan-puan, ya? Okey, baik. Besar, berat, kalau kita tengok di kamus kata dasarnya, ya. Azama. Cuba kita tengok, teman. Azama.
Yang besar. Ya, yang besar, yang berat. Jadi walahum azabun azim, dan bagi mereka azab yang besar ataupun yang berat. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey, baik. Azabun azimun. Okey, soalan saya terakhir, kenapa azimun dibaca marfu'? Tulis. Silakan. Itu ilmu nahwu pula lah. Kenapa azimun dibaca marfu'? Kenapa azimun dibaca marfu'? Tulis. Kenapa azim dibaca marfu'? Baris depan kenapa? Sebab dia jadi sifat. Dia jadi na'at. Ini jadi na'at dalam ilmu nahwunya. Ataupun pengikut. Dia jadi pengikut azab ni. Kenapa azab ini dibaca marfu'? Baris depan. Azimun dia ikut. Sebab dia menyipati azab ini. Azab apa? Azab yang besar. Okey, maka dia ikutlah perkataan azab. Boleh ya? Okey, terbaik, mantap, luar biasa, hebat. Jadi saya dah tunjukkan kepada tuan-puan bagaimana nak mencari kata dasar. Ya. Okey, untuk kata dasar untuk muka surat yang ke-18, 19 itu tuan-puan boleh buat sendiri kat rumah, latih. Ya. Dan kita nanti minggu depan masuk lagi di muka surat yang lain. Kita tengok muka surat 20 dan seterusnya nanti. Boleh tuan-puan ya? Okey, itu saja dari saya pada pagi hari ini. Tulis di ruangan komen yang saya sampaikan jelas ke tidak. Silakan. Saya takut pula nanti saya terlalu cepat ke mengajar atau macam mana. Okey, silakan tulis tuan-puan. Jelas ke tidak yang disampaikan, silakan. Ustaz, penting ke kita cari kata dasar? Penting. Bagi kita yang pemula nak mengetahui terjemahan, tentulah kita cari tahu kata dasar. Baru kita tahu kenapa terjemahannya begitu. Okey, boleh ya? Okey, baik. Itu saja dari saya pagi ini tuan-puan. Tak terasa 1 jam kita bersama. Semoga yang kita belajar pagi ini sedikit ini tuan-puan bermanfaat untuk tuan-puan ya. Menambah semangat tuan-puan lagi lah untuk mencari kata dasar perkataan yang lain. Dan tuan-puan, kalau tuan-puan nak pesan kitab, ya, itu pesan ke admin bagi yang belum punya kitab. Ini kitab hijau ni karangan Dr. Wan Rusli ya, pensyarah UIA. Banyak nih komus di dalamnya. Komus kata dasar, insya-Allah membantu tuan-puan. Okey, terima kasih banyak. Dan kita jumpa lagi minggu hadapan kalau tiada halangan, insya-Allah. Mohon maaf banyak-banyak dari saya. Tuan-puan terbaik, mantap, luar biasa. Kita jumpa lagi ya. Saya tutup kelas kita dengan bacaan Alhamdulillahirrabbilalamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Kita jumpa lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan-puan.